pagi semua, saya akan ajak kita dalam doa. Bapa kami yang di surga, Bapa kami yang kenal di dalam nama Tuhan Yesus, kami naikkan syukur kepada Engkau kerana Engkau memberi hari yang baru untuk mendekati Engkau. Pada saat ini kami ingin merenungkan firman-Mu. Bukalah hati dan telinga kami, biar kami dapat mengerti apa yang diajar oleh firman-Mu. Kami serahkan waktu ini dan ruang ini kepada tangan-Mu. Biar Engkau mengiringi kami dan memberkati kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Shalom, selamat pagi. Mari kita naikkan pujian penyembahan ini, menyenangkan hatimu. Selamat pagi, selamat kembali ke saluran bangkit SCSC.
Hari ini kita akan teruskan lihat dua lagi penyataan Yesus tentang Aku adalah, yaitu Yesus adalah pintu dan Yesus adalah gembala yang baik. Jadi teks yang akan kita baca dipetik dari Injil Yohanes bab 10 ayat 7 dan 9, lalu disusuli ayat 11 hingga 15. Mari kita baca bersama. Oleh itu, Yesus berkata lagi, "Apa yang aku katakan ini benar. Akulah pintu bagi kawanan domba. Semua yang datang sebelum aku adalah pencuri dan perompak, tetapi kawanan domba tidak mendengarkan suara mereka. Akulah pintu. Sesiapa yang masuk melalui aku akan diselamatkan. Dia boleh keluar masuk dan menjumpai padang rumput." Nah, di sini sangat jelas Yesus adalah pintu, yaitu di mana kawanan domba perlu lalu, ah, baru mereka dapat keluar dan masuk kandang mereka. Jadi khususnya Yesus juga di sini menekankan mereka yang datang sebelum Yesus, yaitu mereka yang ah, sampai sebelum gembala sendiri dan juga mereka yang masuk ke kandang, bukan melalui pintu tetapi mungkin dari celah ataupun dari satu lubang ataupun mungkin merentasi dinding tetapi bukan melalui pintu. Yesus katakan mereka sebagai pencuri dan perompak, dan juga mereka yang tidak yang bukan datang melalui Yesus sesuai dengan ajaran ataupun sesuai dengan cara Yesus, khususnya Yesus mau mengingatkan antara pendengarnya yang khusus termasuk ahli-ahli Taurat dan juga orang-orang Farisi. Jadi itulah yang perlu kita perhatikan. Lalu ayat 11 hingga 15, Yesus berkata, "Akulah gembala yang baik. Gembala yang baik mengorbankan nyawa untuk kawanan dombanya. Seseorang upahan yang bukan gembala dan bukan pemilik domba akan lari meninggalkan kawanan domba apabila dia melihat serigala datang. Oleh itu kawanan domba akan diterkam dan dicerai-beraikan oleh serigala. Orang upahan itu lari kerana dia bekerja untuk mendapatkan upah. Dia tidak mempedulikan domba-domba itu." Lalu Yesus berkata lagi, "Akulah gembala yang baik. Sebagaimana Bapa mengenal aku dan aku mengenal Bapa, begitu juga aku mengenal domba-dombaku, dan mereka pun mengenal aku. Aku mengorbankan nyawa untuk mereka." Jadi saudara-saudari, apabila Yesus menyebut dirinya sebagai pintu atau gembala yang baik, sebenarnya ini sesuatu yang biasa bagi pendengarnya. Ini sudah menjadi perkara biasa untuk melihat gembala, melihat kandang, kawanan domba pada zaman tersebut, khususnya di tengah-tengah orang Yahudi. Jadi Yesus mengambil metaforanya daripada satu gambaran kandang dan juga kawanan domba. Yang biasanya kandang tersebut dibuat daripada dinding batu. Jadi pada waktu malam, para gembala akan membawa kawanan domba kembali ke kandang tersebut untuk membolehkan mereka berehat dengan selamat. Jadi kawanan domba itu mereka akan masuk seekor demi seekor melalui pintu kandang, di mana gembala akan berada di situ. Jadi gembala dia akan menghentikan setiap ekor domba dengan tongkat dia, periksa seekor demi seekor, sama ada adakah domba sakit, adakah domba terluka dan sebagainya. Dan dia akan membiarkan mereka melalui pintu itu, melalui dia
selepas dia habis memeriksa mereka dan mereka bolehlah masuk ke dalam kandangnya. Jadi ada ahli sejarah, mereka juga, hal ini bukan sesuatu omong ataupun kata cerita. Tetapi ahli sejarah telah menemui bukti bahawa apabila gembala ini meletakkan kawanan domba di dalam kandang pada waktu malam, so di pintu, iaitu di mana domba-domba akan melalui laluan domba-domba sebelum mereka sampai di dalam kandang, so gembala akan berbaring di tempat itu, iaitu di tempat pintu itu, dan dia akan bertindak sebagai pengawal. Jadi maksudnya, pintu itu laluan keluar dan masuk bagi domba. Tetapi yang berfungsi adalah gembala yang menjaga laluan tersebut. Maka gembalalah secara praktikalnya adalah pintu untuk kawanan domba. Ini bukan sahaja untuk menghalang ataupun mengelakkan pemangsa atau binatang buas masuk, tetapi juga pada masa yang sama mengelakkan domba dari dalam kandang itu keluar pada waktu yang tidak sesuai, di mana domba-domba ini selalu keliru, selalu mudah sesat jalan. Jadi para gembala akan berbaring dan tidur di sana untuk menjaga. Dan domba hanya akan masuk atau keluar di bawah pengawasan dan penjagaan gembala. Jadi dalam kata lain, kalau kita lihat maksud Yesus, orang yang memasuki atau keluar melalui pintu Yesus akan selamat. Dalam kehidupan sebenar hari ini, saudara-saudari, kita sering berhadapan dengan pintu-pintu yang berbeza, yaitu pilihan-pilihan yang terlantar di hadapan kita dalam banyak hal. Jadi sebahagian daripada pintu ini, dia akan membawa kita pergi, mungkin membawa kita pergi ke kegagalan, kemusnahan, bahkan kematian. Namun hari ini kita diberkati kerana kita diingatkan bahawa Yesuslah pintu yang membawa kepada kehidupan dan masa depan yang baik. Jadi saudara-saudari, mari kita sama-sama renungkan. Apakah jenis pintu yang kita cari hari ini? Adakah pintu itu Yesus? Satu pintu yang memelihara kita dan membimbing kita ke hidup sejati yang kekal. Adakah hari ini kita menjadi saksi Tuhan yang setia supaya orang dapat menemui pintu Yesus, atau kita menghalang laluan orang yang datang kepada Yesus? Ketiga, apabila hidup ini penuh dengan bermacam-macam suara, adakah kamu sudah membezakan mana satu suara daripada Tuhan? Adakah kamu mengenal Tuhan yang memanggil Anda, yang sudah mengenali Anda, dan sungguh-sungguh percaya dan menyerah dirimu sepenuhnya kepada Gembala Agung Tuhan Yesus yang peduli, yang melindungi, yang menjaga dan mengawasi Anda? Mari kita berdoa. Bapa Surgawi yang kami kenal dan sembah dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan, Engkau Gembala Agung kami, yang mencukupkan, yang menuntun dan menjaga kami. Terima kasih Tuhan, Engkaulah pintu laluan kami. Orang yang masuk dan keluar melaluimu Tuhan selalu berada dalam
pemeriksaanmu, penjagaan. Engkau sentiasa memastikan agar kami orang yang percaya dalam keadaan yang baik, yaitu selalu berjalan dalam cahaya-Mu Tuhan, yang menikmati hidup sejati, bahkan hidup yang kekal. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin.